Modul interaktif membantu program sekolah sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kejayaan tuan-puan. Kita bawakan pesara guru, guru yang berpengalaman berkongsi dengan kita malam ni. Sebelum ni macam menyepi sekejap. Tuan-puan, kita bawakan tak lain tak bukan Sir Badrul Hisham. Apa khabar, Sir? Alhamdulillah. Bukan menyepi Rasa coach, berehat, berehat. rindu nak dengar celoteh, sir. Sir, sehat, sir? Okay. Ya. So, sebelum kita start, tuan-puan, malam ni kita ada tajuk yang sebab nak kongsikan. Ada slide yang kita bakal paparkan dekat skrin. Mungkin tuan-puan, sebelum kita mula dengan lebih lanjut, saya yakin tuan-puan yang tengah santai-santai, macam kami di Team Tutu Professional Malaysia berkesempatan tadi pergi hiking, sempatlah jenguk-jenguk kejap Mat Kilau. So tuan-puan, ialah ada pengajaran, ada aktiviti dengan team ni antara orang kata apa ni, rutin lah, rutin bulanan. Bila kita ada hari ukhuwah bersama dengan team ni, ada sisi tukar hadiah, buat makanan sikit. Ini antara bonding ni yang kita boleh buat. So setiap malam pula tuan-puan, macam biasa tuan-puan perasan 9:30 malam bersama dengan Twitter Professional Malaysia Talk Show, kita bawakan speaker-speaker yang berkongsi. So saya nak bagi kesempatan ni juga nak doakan anda warga Twitter Professional Malaysia yang sedang mendengar, sedang menonton. So jumpa tuan-puan, take care. Kita pun menuju ke bulan Julai. Kita Ya, dah orang kata setengah tahun dah sebab 2022 ada macam-macam cerita. So kita nak dengar juga cerita sebab, mungkin sedikit pengenalan dan perkembangan terkini. Sebab silakan. Iya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan Coach Isa, Coach Mama Isa yang sentiasa mengiringi saya. Tak pernah pergi jauh, ada je dekat di hati. Ya. Dan juga coach-coach yang lain di dalam CMN Digiland. Ya, bila saya menyendiri sebuah sementara, bermakna saya ada bom. Bom apa? Ada tiga bom yang sedang disiapkan. Ya. Tiga bom. Kebab bom. Jadi bila kebab bom. Tiga bom kebab bom. Bila kebab bom tu, sebenarnya saya sedang giat menyiapkan tiga modul yang mencabar diri saya. Saya suka mencabar diri saya pada waktu saya bersara ni. Jadi surah rumah, pagi-pagi hantar sekolah, mengajar, sarapan, sarapan, mengatih, ya, sedap ya, makan di sini masih murah lagi, tak naik harga ya, di kedai ni, harga belum naik, kami belum terasa lagi dengan kenaikan harga ya, Alhamdulillah lah. Jadi ini adalah satu nikmat yang Allah berikan pada saya, buat saya ni pesara ya. Pesara guru. Jadi saya juga bila balik saya akan menghadap taman herba saya dan juga kandang rimau saya bagi makan ya. Dan itulah rutin ya, rutin yang berlaku pada diri saya, tetapi saya amat menyayangi, amat menyukai minat baru saya ini selain daripada rajin-rajin menulis modul. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan mesti dah bosan dengan saya cerita asyik berkebun aja kan. Sebab tuan-tuan dan puan-puan stres di sekolah, jangan stres ya. Adapun saya berada pada malam ini kerana nak membantu rakan-rakan saya di CMN, bersama Tutor Professional Malaysia, guru-guru di sekolah, KPM dan juga pusat tuition. Kerana saya ingin memberi satu legasi yang terbaik untuk sistem pendidikan di Malaysia ini. Apa yang saya cuba buat ialah sedang menyiapkan satu tiga bentuk modul yang amat mencabar kepada diri saya. Dahulunya saya adalah penerima anugerah inovasi guru kebangsaan pada tahun 2005
di atas modul multimedia interaktif. Wow. Tetapi masa dulu tidak ada istilah digital ya. Bila dah ada digital ya Rabi punyalah senang ya. Bila bila saya belajar menuntut LBM legenda apa LBM lupa saya blueprint mentorship. Legend blueprint mentorship bina modul ya. Bina modul. Wow, pintu peluang keemasan terbentang luas ya. Saya nampak wah macam ni buat modul digital ya. Masya-Allah, benda ni banyak boleh membantu guru-guru ya. Saya yang dah pencen ni pun terasa nak masuk balik sekolah. Ya, saya akan masuk balik ke sekolah, saya akan sumbang ke khidmat saya kerana saya dah jumpa lubang. Wow. Apa yang seronok buat modul digital? Modul digital ni mudah dia beza ya. Beza pengalaman saya bina buku teks di SKP, syllabus dan buku teks selama 30 tahun. Ya, dia amatlah payah dan pada 2 minggu lepas saya bersama dalam forum yang menentang buku di SKP dan buku teks patut dicapak keluar dari sekolah kan. Saya adalah pembangkang, pihak pembangkang ya. Kerana itulah sebenarnya perjuangan saya ya. Jadi modul digital ni sebenarnya nak memudahkan orang memahami di SKP dan buku teks. Di SKP dan buku teks itu adalah frame ataupun kerangka utama, mainframe. Tetapi guru-guru di sekolah, ini adalah resolusi ya pada malam Rabu yang 2 minggu yang lepas tu. Saya dapat membina satu resolusi. Kalau nak membina satu buku ataupun modul pembelajaran yang mengikuti suasana sekolah orang asli, sekolah desa, sekolah kurang murid, sekolah ramai murid, sekolah terlebih murid, yang sebenarnya guru-guru dah ada jalan di tangan. Guru sudah ada jalan di tangan. Cuma gunakan yang ini modul digital. Tetapi modul digital kalau tanpa ilmu tak boleh. Itu sebab dulu saya gagal sampai 2 tahun bina modul ya. 2 tahun. Dia sebab apa tu, Sir? Ha? Dia sebab apa tu? Masa bina modul interaktif lah dulu ya. Sampai 2 tahun. Tapi bila saya dah belajar di CMN, di Jilat, bersama kawan-kawan tutor profesional Malaysia, dalam 2 minggu. Wow. Tapi saya nak terus terang pada Coach Isa lah. Saya tak motif. Saya buat modul interaktif ni 2 hari je. Dia punya daripada 2 tahun, bawa ke 2 minggu, sampai ke 2 hari. Maksudnya, you dah dapat, orang kata idea tu dah ada, you dah tahu cara, so just susun, cantikkan, jadi. Maksudnya dia lagi mudah lah kan, Sir? Yelah, dah jumpa apa tu yang dinamakan ding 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 tu kan. Kita dah jumpa ya. Keluar balik ya. Jadi, saya bina modul permainan ataupun dipanggil board game interaktif ni dalam 2 hari. Idea dah ada, bagaimana tu yang saya nak gunakan dah ada dalam otak dan saya gunakan konsep okay, kalau kawan-kawan nak tahu ya, kita menghadiri kursus membina modul, diajar bagaimana menyusun idea kita. Itu yang penting kawan-kawan. Bagaimana untuk membina modul mesti tahu merancang dengan baik. Jadi merancang ni lah yang banyak coach-coach di CMN Digilearn ajar kami, iaitu bagaimana nak merancang, bagaimana nak memasarkan marketing ya, dan bagaimana dan akhir sekali bagaimana kita nak cari sharp sponsor. Dan saya dah faham dah, rupanya saya ni adalah manusia yang dipanggil macam Coach Muhammad Noor dulu apa? Kita manusia apa? Introvert ya. Okay. Kadang-kadang saya boleh jadi, bila dah pencet ni saya jadi introvert, saya dah tak ada networking.
Networking saya lemah ya. Tetapi bila bila kita ada produk, networking tu jadi besar. Wow, Bila menarik, betul. menarik. Bila kita Coach dah Muhammad Noh ada pun ada. Assalamualaikum ya. semua. Salam sekolah sejahtera. Okey, nanti nak tanya juga sebab tentang sekolah sejahtera. Modul interaktif tu macam mana? So, sir, mungkin awal-awal untuk topik kita malam ni, since Coach Muhammad Noh pun tanya. So, mungkin saya nak explain sikit tentang modul Okay. interaktif tu macam mana dan sekolah sejahtera tu macam mana, sir? Okay. Modul interaktif ialah tools kita, tools yang saya dapat latihan daripada CMN Academy dan juga Tutor Professional Malaysia bersama coach-coach. Dan modul interaktif ni kalau mengikut Dewan Bahasa dan Pustaka merupakan satu yang sebenarnya dia punya penerangan hujah dia panjang. Modul pengajaran dan pembelajaran yang menggunakan elemen interaktif digital. Tapi bila saya nak letak penuh mulut ni, tak muat kan? Nanti kemam-kemam tak keluar ya. Jadi saya gunakan sebagai modul interaktif. Dan ini adalah platform ataupun sebagai perkakasan. Manakala sekolah sejahtera ialah satu senario di sekolah-sekolah. Okey, terima kasih atas soalan Coach Muhammad Noh. Senario sekarang ialah, ini saya bercerita tentang sekolah menengah. Ya. Sekolah rendah belum lagi serius kerana dia masih lagi akur kepada guru-guru. Di kawasan saya di Kulim ya Kedah sekolah-sekolah menengah mengalami keadaan defisit kehadiran yang amat teruk ya defisit kehadiran yakni lebih sekitar 70%. Ada sekolah yang 60% atau 50%. Mereka tak mau dedahkan tetapi boleh berani saya katakan bahawa 70% tahap kehadiran di sekolah-sekolah menengah. Kenapa? Kenapa sebab dah tak ada exam, sir? Bukan. Exam tidak memburukkan suasana. Okay. Kerana tidak ada exam, dia tidak memburukkan. Jadi inilah maksud sekolah sejahtera. Sekolah sejahtera itu bermaksud satu terminologi aspirasi guru-guru untuk meningkatkan perjuangan guru-guru menarik minat murid-murid ke sekolah semula. Jadi bila murid-murid 100% ataupun 90% murid-murid balik ke sekolah, maka sekolah akan sejahtera. Kerana pada masa ini sekolah tidak sejahtera. Kerana bila kehadiran 70% bermakna ada 30% murid yang ponteng tidak belajar. 30%. Katalah satu sekolah kita ambil pukul rata 1,000 orang. Bermakna ada 300 pelajar yang ponteng tidak mendapatkan. Kalau mengikut ini adalah pandangan saya ya, bukannya analisa terperinci saya lagi. Ini berdasarkan perbualan saya bersama guru-guru di sekolah menengah di kawasan saya. Kalau 30% daripada setiap sekolah yang mempunyai 1,000 murid, bermakna 300 murid tidak belajar. Dan kehadiran mereka dalam seminggu adalah sekitar 1 hingga 3 hari sahaja seminggu. Bermakna yang lain tu mereka keciciran ilmu. Keciciran kemahiran, keciciran ilmu, keciciran kepakaran, keciciran bimbingan psikologi dan juga tutorial guru-guru terlatih di sekolah. Jadi saya tak mau cerita tentang masalah sekolah, saya bercerita bagaimana saya boleh membantu sekolah-sekolah di sekolah tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi inilah apa orang kata perasaan dan cintanya saya seorang pesara guru terhadap peranan sekolah sejahtera ini. Jadi memang bersesuaian Hari Guru pada tahun ini 2022 ialah sekolah sejahtera ya, memperkasakan sekolah sejahtera. Kerana sekolah sejahtera ni bakal
memungkinkan pembelajaran berlaku di kalangan generasi muda kita. Tetapi kalau 30% kehadiran sahaja bermakna 300 murid tidak belajar. Mereka berada pekerjaan ya, di bidang pekerjaan. Dan bidang pekerjaan bukan tak bagus, bagus. Cuma pada tahap umur ini antara ya sekitar maksud saya sekolah rendah, sekolah menengah umur 13 tahun hingga ke 17 tahun ataupun dikata 6 mesti berada di sekolah untuk belajar. Dan segala masalah, okay, nak saya cuba kaitkan sikit dengan masalah guru yang apa yang melakukan perbuatan apa memukul, itu hanya apa, sebahagian kecil sahaja ya. Dan tujuan asal kita mendidik. Bila mendidik, kita tidak berniat nak membunuh murid. Ya, saya nak kupas kita perbincangan awal tadi ya. Kita bukan nak membunuh murid. Kita nak menegur perbuatan mereka. Mereka sekarang ni lancang mulut. Ya, dan sebagai orang tua memang kita sakit hati. Kita rasa jauh hati, merajuk bila murid mengeluarkan kata-kata kesat terhadap guru-guru ya. Macam saya dulu sekolah yang ada pelajar Cina, India, Melayu yang lebih kurang sekolah satu Malaysia orang kata ya, yang sama rata. Saya kan jadi pakar bahasa, tiga bahasa saya pakar. Bahasa empat lah ya. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris kuasa subjek saya, bahasa Cina, bahasa Tamil. Bila murid cakap Yama, saya cepat-cepat je, chow hai. Nampak? Minta maaf saya gunakan kata. Maknanya saya cepat lagi ya. Yama, chow hai saya kata. Okay. Maknanya dia nak maki saya, dia nak mencarut saya sambung. Kan? Tapi sebenarnya saya akan kenakan bimbingan dan nasihat. Saya kata kenapa orang cakap cikgu macam tu. Adalah saya cikgu, saya cakap Yama je. Yama tu saya tahu mak saya. Mak saya kenapa? Apa masalah mak saya dengan awak? Ya cikgu, saya cuba. Jadi sebagai seorang kita fahamlah bahasa yang dia gunakan tu kan. Ya, jadi kita faham. Kita bukan nak membunuh murid. Kita nak menegur bahawa bahasa yang mereka guna tu adalah kesat dan menghiris perasaan guru ya. Jadi janganlah dipersalahkan guru. Ibu bapa dan guru bagai aur dengan tebing. Yakni ibu bapa perlu ada nombor telefon cikgu. Inilah ini teknik saya lah ya. Bila ada ibu bapa yang ada masalah dengan saya kata, puan, ambil nombor saya, kalau ada masalah saya call ya. Oh, terima kasih cikgu. Macam itulah cikgu. Bila ada anak-anak saya buat masalah, cikgu call. Apa-apa pun ya, waktu dalam jamban pun saya call ya. Betul. Yelah, dia kata kan. Lepas tu jadi kawan baik. Cikgu, anak saya buat apa? Lepas tu anak dia takut. Anak dia takut nak pun hajar dengan cikgu. Okey, saya tak kisah. Saya boleh call mak awak. Saya boleh beritahu dengan mak awak apa yang awak cakap saya. Okey. Lepas tu cikgu jangan tolong cikgu, saya main-main je. Awak main-main ke betul-betul? Awak kena jujur dengan saya supaya saya boleh jujur dengan mak awak. Saya jujur, saya minta maaf. Pak, cara saya kan, tak perlu ambil rotan lagi pun kan? Rotan tu jalan terakhir. Saya memang merotan, saya tak takut merotan ya. So jadi ini antara apa suasana lah kita nak kembalikan. Sekolah sejahtera, pelajar seronok belajar dekat sekolah, guru seronok mengajar. So antara carangan untuk malam ni kita nak nampakkan tentang modul interaktif tu sendiri. So Tuan Puan yang bersama Puan Nida Bentar ada. Assalamualaikum Coach dan Sebat. Apa khabar? Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Sehat. Modul boleh bantu sekolah sejahtera. Cikgu-cikgu pun buat modul kan. So mungkin nanti kita minta Sebat respon daripada soalan daripada Coach Muhammad Noh. Cikgu Azhar Pendang pun ada. Apa khabar? Hai Sebat. Welcome. Tuan Puan yang bersama. Jemput Tuan Puan macam biasa. Share. Mungkin ada kenalan-kenalan pendidik
Dia kalau cerita tentang isu kita punya kurikulum ni berat. Soalan Ah, darjah 1 dan darjah 2. Ini perbincangan panjang lebar, tapi kami nak fokuskan solusi tuan-puan malam ni tentang modul interaktif. Apa yang sempat boleh tawarkan untuk subjek apa? So tuan-puan mungkin ada sikit aktiviti yang kita boleh buat sama-sama. Apa pandangan sebat sekarang ni ramai yang nak SPM dan SPM dimansuhkan. Wow. Apa kesan kepada pembelajaran akan datang jika menjadi realiti? So soalan-soalan ni saya yakin sebat seronok ni kalau nak respon. Saya bagi secara ringkas sebat and then kita boleh ready fokus pada slide yang kita dah readykan. Silakan. Apa pandangan sebat? Okey, semasa kami di semasa saya di KPM ya, antara bentuk-bentuk pentaksiran yang dibiarkan secara awam, maknanya perpisahan awam, ialah SPM dan STPM. Mengapa dan bagaimana? Mengapa? Jawapannya ialah kenapa dibiarkan sebagai perpisahan awam? Kerana ini tahap pembelajaran murid pada umur 17 tahun dan 19 tahun sudah dianggap dewasa. Ya, remaja dewasa. Jadi mereka perlu ada persaingan. Kenapa kan? Bagaimana? Mereka perlu ada persaingan untuk mereka berani ke hadapan di sektor pekerjaan selepas habis SPM, selepas habis STPM. Takkan mereka nak masih duduk bawah ketiak mak dan abah. Ya, wah, takutlah nak kerja kan. Sebelum ni tak ada exam lah, ni dah ada exam lah. Jadi itulah rasionalnya KPM, dan saya juga terlibat. Pelajar berumur 17 tahun dan 19 tahun perlu menduduki perpisahan awam, iaitu SPM dan STPM. Langkah ini juga adalah mengikut sama analisa dan research and development daripada pembelajaran di UK dan Amerika serta Norway mahupun Finland. Sebab saya tahu ramai ibu bapa, ramai guru-guru yang mengaitkan apa cendekiawan mengaitkan pembelajaran di Finland lah, Norway lah, UK lah, US ya. Mereka ada perpisahan awam kerajaan, yakni seperti SAT ya, IGCSE, O level untuk masuk varsity di UK ya. Dan saya pernah membina kurikulum ini bersama-sama untuk di diadaptasikan dalam kurikulum Malaysia, dan kita dapati kita setanding dengan mereka. Bukannya kita ketinggalan zaman, Singapura juga, Kementerian Pelajaran Singapura juga mengikuti gaya kita kerana mereka juga sama-sama berkongsi di bawah RELC, RELC, Regional English Language Center. Saya bercakap tentang bahasa Inggeris ya. Bukan bahasa Inggeris kita kuman tau. Bahasa Inggeris bukan main-main, bukan kaleng-kaleng ya. Bahasa Inggeris kita adalah mengikut Regional English Language Center, berada di Singapura, di mana apabila kita menentukan kurikulum di SKP buku teks, kita mesti at par. At par bermakna sama taraf dengan pembelajaran di Singapura, di Hong Kong, di Jepun, di Korea Selatan, UK dan juga negara-negara Commonwealth. Jadi siapa-siapa yang mengatakan mutu kualiti pembelajaran kita lebih rendah daripada ni, tolonglah buat kerja rumah, buat homework lah, tolonglah kita membanting tulang untuk bersama-sama meningkatkan tahap penguasaan bahasa Inggeris di rantau ini, ya. Dan saya sendiri pernah dilatih. Nak komen tu fikir sikit lah. Buat homework sikit lah. Jangan pakai sedap komen je. Kita ni bukannya main-main. Silakan. Satu lagi saya nak jawab waalaikumsalam, Tuan Aziz, Nida ya.
dengan Cikgu Azhar. Saya bukan kelawar ya, saya badrul sebat. Cikgu Azhar. Okey. Sebenarnya yang sebenarnya modul sedang dibina di sekolah malang sekali, mereka tidak mempelajari. Ini saya cakap terus terang ya. Mereka tidak mempelajari modul digital. Mereka hanya mempelajari membina modul pembelajaran secara manual, iaitu bercetak. Tetapi dunia di alaf baru abad ke-21, murid-murid sudah advance. Handphone murid pun lebih mahal daripada cikgu-cikgu, lebih advance. Tapi ilmu ke laut. Bila kita sebut, cuba awak gunakan QR code. Mereka tak faham. Eh, QR code, Allah. iPhone 14. Guna iPhone 14. Later sedap iPhone 14. Ya. Tapi tak tahu nak cari mana QR code. Ya. Saya nak buat yang lawak TikTok macam ni lah. Lawak TikTok. Okay. iPhone 14. Ada. Ada kan? iPhone 14 tapi tak tahu guna QR code. Tak tahu nak buka apa modul-modul pembelajaran di dalam. Ya, maksudnya tools tu dah ada yang standard dengan generasi sekarang, dengan teknologi sekarang. Cuma nak menggunakan teknologi tu tak tahulah. Oh, boleh macam gini eh. Lagi-lagi dalam bidang pendidikan. So that's why nak kena dah ada teknologi ni, nak educate pula kan. So cara nak menggunakan, barulah orang kata tak lara lah guna di tempatnya. Tak lara. Cuma satu lagi yang saya nak tambah lagi ialah apa yang saya nak tambah ialah mereka ada tools yang mahal ya, perkakasan yang sudah ada sangat canggih. Cuma ilmu dan pengalaman ni tak dapat disampaikan di sekolah. Mengapa? Ada dua faktor. Satu, kita masih lagi ada stigma handphone tak boleh bawa di sekolah. Ya, masih lagi ada guru-guru yang menentang handphone tak boleh bawa ke sekolah kerana dia menimbulkan kes disiplin di sekolah. Pencurian, pergaduhan, rakaman ke atas pembulian, pergaduhan, ya. Itu kalau kita tengok dari segi impak negatif. Tetapi kalau kita pandai menggunakan aset yang sedia ada dan kita memantau. Contohnya macam zaman saya dulu, saya benarkan murid bawa handphone. Zaman saya 2017, 2019, 2018, saya benarkan murid bawa handphone tetapi saya sediakan kotak biru tu yang bertutup tu. Kotak biru tu dan saya labelkan handphone tu dengan tag nama supaya tak ada masalah. Jadi nak ambil balik handphone tu, saya akan jaga tong biru tu, tong yang bertutup tu kan, yang beli dekat Aeon tu. Jadi saya buka dan bila balik mereka ambil. Dia memanglah lambat. Takkan cikgu nak bekerja-kerja balik dengan murid kot. Relax lah kan. Jadi kita cikgu ni memang kita bila kita nak teknologi digunakan, kita akan sama-sama bekerjasama dengan murid-murid tu. Jadi mereka akan, cikgu ini saya punya, ni label dia betul. Saya akan cek senarai. Memanglah penat cikgu nak buat senarai tu kan. Tetapi inilah pengorbanan guru. Itu dia memudahkan lah. Itu yang ibu bapa tak tahu ya. Pengorbanan guru. Tak masuk account ya. Dapat. Jadi mari kita tengok apa itu modul interaktif. Silakan. Ya. Teacher Solihah tu nak ada. So, tuan-puan yang bersama, saya yakin tuan-puan ada soalan pandangan. So, macam Teacher Solihah tu, cikgu-cikgu yang bahasa Inggeris ni mungkin rasa dekat lah dengan sharing sebat. Biasa sharing sebat memang ada lebih kepada bahasa Inggeris, modul beliau. So, dekat screen tuan-puan sama-sama kita ready. So, sebat nak nampakkan modul beliau, tuan-puan. Ini yang terbaru hot. Saya pun nak tengok juga. Silakan sebat. Jangan takut cikgu ya. Cikgu bahasa Melayu pun saya dah sediakan. Cikgu bahasa Melayu ya. Saya nak terang sikit dia ya. Saya ambil masa sikit dia.
iaitu modul interaktif peribahasa Melayu. Maksudnya simpulan bahasa, tapi kita menggunakan, kita sentuh ya, sesentuh. Kita sentuh dahi, dahi licin. Apa maksud dahi licin? Tangan panjang. Apa maksud tangan panjang? Oh, penjuru. Sentuh aja ya. Ini interaktif ya, saya minat betul ya. Tangan panjang, pencuri cikgu. Curi hati. Hati mana? Curi hati. Sudah jatuh cinta, jatuh minat, jatuh kasih. Jadi ini juga khas untuk cikgu bahasa Melayu. Bermakna cikgu bahasa Inggeris ada, cikgu bahasa betul, Melayu betul. Ada. Cikgu matematik, saya tengah tunggu cikgu Azhar. Wow. Saya sedang berkolaborasi dengan cikgu Azhar. Untuk cikgu Azhar, sifu Azhar akan menyediakan si pencuri markah tu akan berkongsi dengan modul matematik dan STEM. Kan itu adalah kepakaran beliau ya. Jadi tapi kita tengok modul kita sekarang, insyaAllah. Jom-jom sama-sama. Menarik daripada Cikgu Nida. Thank you, thank you, Tuan Puan. So, sila sambil-sambil kita tonton, kita tunjuk slide dekat skrin. So, Tuan Puan yang ada pandangan dan soalan, jangan segan untuk share. Malam ni kita membincangkan tentang modul interaktif membantu program sekolah sejahtera. Kita bersama dengan Sebat Pesara Guru. Silakan, Sir. Okay, sekarang saya tengah sharing. Okay. Jadi ini adalah depan dia Sekolahku Sejahtera English Digital Board Game ya. Maknanya board game, permainan papan digital ya, permainan papan digital. Jadi untuk subjek bahasa Inggeris, modul digital interaktif anda bermula di sini. Jeng jeng jeng. Okey. Yang ini adalah tajuknya ialah Millionaire Digital Board Game. Jutawan. Serius. Ya, ini boleh ahli bahasa pada bahasa Melayu, tak ada masalah. Tetapi orang ramai tidak menyangka, menarik. Ya, terima kasih Cikgu Nida ya. Okay, follow ya Cikgu Nida ya. This is a digital board game that consists of five main learning skills: reading, writing, grammar and vocabulary, public speaking dan creative art, literature ya. Okey, dan kita menyediakan dalam dua bentuk. Satu dalam bentuk interaktif digital, maknanya dalam QR code ya. QR code-nya tak siap lagi ya, tunggulah ya. Lagi sehari dua hari ya. Dan kali ini saya sediakan dalam bentuk yang boleh difotostat dan digunting. Okey. Okay? Wow. Dan sila gunakan, sila photostat duit palsu. Jangan guna duit betul. Ya, duit betul salah ya. Siapa cikgu matematik dia tahu menggunakan ringgit Malaysia yang real salah ya. Dan kita potong nak ikut kekayaan cikgu tu. Kalau cikgu tu rasa dia nak main dengan 10 juta, maka dipotonglah banyak-banyak sampai 10 juta ya. Saya pun seronok sebab dia melibatkan duit ya. Saya beranganlah saya kaya ya. So ini ada objektif dia lah untuk menggalakkan murid belajar bahasa Inggeris melalui didik hibur dan melalui permainan papan yang evergreen, yang sentiasa macam kita main chess, dam kan. Dengan saya telah mendigitalkan beberapa teks dan visual. Untuk bermain, kita perlukan seorang guru dengan ramai murid yang suka nak main. Yang tak nak main, tak usah bawa lah. Wow, ya. Wow, Cikgu Makno, Cikgu Makno, ya. Yang tak nak main, letak dia tepi. Yang nak main, kita bawa. You need a single dice. Okay, kita perlukan satu dadu dan sticky note. Ini penting untuk kemahiran menulis. Dice tu untuk bermain lah, ya. Apa lagi lah. Dan setiap pemain akan diberi duit. Wah, anak kaya, anak kaya, anak kaya. Ya?
RM5 darat 6. Maknanya semuanya ada RM2,500. Budak pun berangan. Cikgu pun berangan. Gaji bonus aku bulan ni RM2,500. Terus ya. Jadi setiap pemain mesti ada handphone. Kalau tak ada, apa buat kan? Kita pun dah sediakan manual ya. Dan kita menggunakan word wall. Word wall ni sangat rapat dengan saya ya. Setiap duit kripto boleh. Alamak, duit kripto. saya tak boleh jawab. itu saya tak, saya tak tahu lagi ya. Okey, setiap balingan dadu itu akan menerangkan slide yang akan murid-murid jalankan. Okey, selamat berseronok. Teruskan. Nidia. Nidia ya. Nidia. Sebelum pergi dengan lebih lanjut, macam mana sesinkronis dengan pembelajaran itu sendiri? Kita ada apa objektif pembelajaran, mana-mana topik yang seselitkan ke? Ya, ini sebenarnya adalah dia boleh melibatkan apa-apa saja kemahiran. Ingat ya, saya pada 2 minggu lepas dalam perbincangan kami di forum tu kan, dia bukan kandungan. Ini bukan kandungan. Ini adalah kemahiran. Kemahiran. Jadi sebenarnya apa topik pun boleh. Dan dia boleh fleksibel, dia boleh guna. Tapi permainan monopoli, millionaire. Yeah? Cuma dia punya kandungan, dia punya topik, tak kisah topik 1 sampai topik 15 pun boleh. Tak ada masalah. Dan kali ini saya masukkan elemen berhemah. Permainan yang berhemah. Iaitu permainan yang berhemah, contohnya kita ada bayar zakat online. Mana ada kan? Yes, monopoli dia opportunist kan? Dia, dia memang dia panggil apa? Bukan opportunist, dia panggil apa? Golongan anak kaya apa? Anak kaya, materialistik kan? Kita tak, kita berhemah coach. Kita berhemah, maknanya kita ada bayar zakat online. Siapa bayar zakat online RM200 dapat kad misteri. Okay. Menarik, kemudian menarik. Siapa bayar cukai. Siapa bayar cukai RM1 dapat kad chance. Ya? Wow. Okay. Cuba share screen. So Tuan Puan, mungkin kita boleh orang kata nampak kan macam mana nak main modul interaktif ni. So yang best saya macam terfikir ini nak belajar topik apa, sebab ada certain pendidik dan ibu bapa mereka agak sensitif macam alah ni main je. Tapi sebenarnya Tuan Puan, kami yakin di dalam orang kata yang main ni kita belajar macam-macam tau. Bukan sekadar topik, mungkin kalau main main kalau board game yang millionaire ni lebih pada kira-kira matematik, tapi sebenarnya kita dah start upgrade kita punya skill komunikasi. Tadi bila saya kata kena bayar zakat ni, kita pun macam puyuk. Benda tu nilai murni, betul tak saya? Ada orang nak bayar, ada orang tak nak. Saya dah share dah ni. Coach Azim minta tolong saya. Cuba stop share, kita share lagi sekali. Tuan Puan yang bersama nak share soalan dan pandangan tentang kita punya modul interaktif membantu program sekolah sejahtera. Bila sempat beberapa modul, so beliau nak share. Okay, Tuan Puan ada cadangan penambahbaikan. Dan benda ni saya nampak dia menjadikan sekolah tu seronok sir. Bukannya sekadar pergi sekolah, belajar, betul balik. Jadi makna pergi sekolah tu dia macam tak seseronok macam dulu ni, kadang excited dia tu lain sikit lah. Ya, yeah, betul. Jadi kita apa, kita jadi seronok kan. Okay, saya dah share screen. Okay. Dapat tak? Tak. Okay, keluar. Alright, dapat. Okay, try full screen. So, tuan-tuan, Millionaire Digital Board Game. So, yang ni boleh main berapa orang? Orang. Okey, yang ini kita tengok dia punya dia punya board dia lah, tengok ya. Okey. Yang ini ada 5 lah.
standard. Tapi boleh tambahlah ni, dia punya ni, dia punya Betul, jubin. betul. Dia punya Sepanggil jubin. apa tu? Jubin. Dia panggil jubin. Tile ya, tile ya. Tile ni untuk Oh, mewakili tile. seorang lah. Saya hanya dapat Dapat, buat dapat. lima je. Tapi sebenarnya nak main 10 orang, riuh lah satu kelas. Wah, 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 wah. So kalau buat beberapa room pun boleh breakout room. So ni main kumpulan dia pun Ya, boleh. betul. Jadi Okay. saya So kalau se-zoom sikit, dekat setiap nampak tak? setiap checkpoint tu, dekat situ yang yang mahal tu, betul tak tuan-tuan? So, kita Betul. start. Lepas tu dia ada mystery dice, fortune, apa lagi tu sir? Mana saya dapat idea buat benda ni? Saya dah buat, tapi saya dulu Okay. buat manual. Saya dah buat manual. Jadi saya dah buat. Cuma Dia dia bukan apa tuan puan, bila saya jumpa idea-idea yang mahal macam sebab kongsikan ni, sebenarnya ramai pendidik yang sedang menonton ataupun dekat luar sana memang ada modul-modul yang sangat best. Dan jika gunakan dengan pelajar, keberkesanan, orang kata bukan sekadar improve knowledge, dia improve skill, improve dia punya communication, cara dia nak collaboration dengan lah masa tengah main tu, memang orang kata secara tak langsung. Dan modul-modul macam ni tuan puan, jika tak diketengahkan, dia akan macam ni rasa, macam saya bagi tahu, saya dah buat tapi nak dengar tapi tu. Tapi dia punya keseronokan main tu dengan zaman alah baru itu yang membuatkan saya tercabar. Ya, saya rasa Orang. sangat tercabar. Jadi saya nak sangatkan ni. Jadi bila dia orang bermain benda-benda ni, nanti benda-benda ni semua akan letak QR code. Betul. Oh, ini Okey. QR code ni untuk yang main pakai online. Macam kita mengajar Faham. secara online kan. Kita mengajar secara online. Jadi ini semua ada QR code. Dah tak payahlah dia pun nak koyak kertas semua kan. Duit pun ada QR code dia. Serius ah. Silap masuk boleh masuk go to jail. Masuk jail kenapa? Mencuri duit kerajaan. Mencuri rumah Oh. duit. Kita mengajar. Mendidik, membimbing kan. Betul. Etika-etika, undang-undang, kena-kena follow lah. Jadi kita kena ajar ini semua sebab kita pendidik. Bila kita mendidik, kita kena holistik. Itu yang saya cuba kaitkan tu tentang holistik. Holistik ni menyeluruh lah. Jadi checkpoint tu tak nampak, tak jelas zoom lagi. Checkpoint tu, checkpoint yang mana? Ya, yang checkpoint. Ini Okey, kalau saya kita teruskan. Silakan silakan sir. Okey, saya terangkan. Ini dia. Dadu yang siapa yang dapat satu, dia kena buat crazy code. Dia ada task, dia ada tugasan. Okey. Dan tugasan ni secara rawak. Maknanya saya tambah Serius. Lagi tugasan. Jadi dia bukan boleh main sewenang-wenangnya. Dia kena siapkan. Dia dalam bentuk kumpulan. Whisper to your friend with 10 words in a sentence. Dia kena passing code. Ingat tak yang ramai-ramai tu beratur, lepas tu bisik kat telinga. Betul, mang betul. Kau hijau tapi kau tak hijau. Bagus kan? Lepas tu dia sampai dia bisik kat telinga. Mang kau hijau tapi kan engkau tak hijau. Bagus kan? Nanti sama-sama, muka coach tu hijau tapi dia sebab tu tak hijau. Bagus kan? Nampak? Ini adalah apa? Kemahiran mendengar. Betul, betul. Yalah, kemahiran mendengar, listening. Kemudian siapa yang kena dua? Kemahiran membaca. Read a story about successful people. Itu sebab kita bagi kertas tu nanti. Nanti saya tunjuk ya. Ketiga, spelling bee. Mengeja mata wang asing. Bukan Malaysia ya. Cuba eja renminbi, mata wang China. Renminbi. Renminbi. Betul, betul. Okay. Jadi, empat, write your own opinion. Itu sebab kena pakai sticky note tu.
Sticky note tu kena tulis kat cikgu. Dia bukan dekat budak. Tentang kalau saya kaya. Kalau saya kaya. Kalau saya kaya. Kan lagu kalau saya kaya. Kalau aku kaya kan. Jadi tulis kalau aku kaya nak buat apa. Saya akan dermakan ke rumah kucing sebanyak 1 juta ringgit. Jadi macam-macam lah kan. Jadi masa tu lah binding. Binding antara guru. Inilah nak maksudnya. Inilah aspirasi saya sekolah sejahtera. Binding, bimbingan, guidance daripada guru kepada muridnya yang disayanginya. Betul. Bukan dia bila, bila bonding tu dah kuat se, orang kata tak isu-isu disiplin ni dia akan berkurang tau. Ya, tak adalah pelajar nak kurang ajar, tak adalah guru ni nak kurang sangat. Jadi pergi sekolah tu seronok. Dia yang bestnya budak tu kena berdiri tau menghadap cikgu. Lepas tu baca, faham. Kalau saya kaya cikgu, saya akan beri cikgu RM100. Sudahlah. Ai, RM100 je. Maknanya apa gaya komunikasi? Itu adalah faham. Komunikasi asas, komunikasi asas. Tapi mestilah yes, komunikasi kesan, kan? Yang lima, kelima ni kena nyanyi ke se? Jingle. Kalau aku kaya, aku beli rumah banglo untuk mak bapa aku. Kan? Okay. Nampak? Dalam bahasa Melayu pun boleh. Ya, bukan bahasa Inggeris saja. Dalam bahasa Melayu pun boleh. Okay. Yang enam ni public speaking. Enam ni, ni sebab enam ni dia dapat jalan jauh kan. Dia kena jalan lebih sikit lah. Faham, dia faham. Dia akan cakap. Tuan-tuan dan perempuan, berdirinya saya di sini kerana saya adalah seorang jutawan. Apa yang saya akan buat sebagai seorang jutawan ialah mengajak kawan-kawan untuk sama-sama menjadi jutawan seperti saya. Wah. Jadi untuk menjadi jutawan, marilah kita main millionaire board game. Kan? seronok. Inilah kegembiraan, kegirangan saya ya bila kanak-kanak itu. Ini jadi saya buat ni package ni untuk sekolah rendah. Jadi di mana-mana saya pergi di sekitar kawasan sini, bila kita dah dapat surat sokongan kan daripada KPM, saya akan mula pergi ke sekolah. Mula pergi sekolah, tak apalah kita bagilah kan. Talk, kita buat event English in camp. Camp bahasa Melayu, camp bahasa Inggeris, camp matematik, camp STEM, boleh camp sejarah. Jadi okey. Kisah dia tentang Mak Kilau. Jadi nombor satu, bisik tentang Mak Kilau. Dua, kisah tentang Mak Kilau. Apa saja kan? Dia sebab dia kemahiran. Yang kita ajar sini kemahiran, bukan kandungan. Inilah cikgu-cikgu selalu salah. So, kandungan tu kita boleh pilih dan sesuaikan. Dia menguatkan lagi pelajar tu untuk dapat kandungan dan seronok rasa. Dia tak ada dah rasa macam buka buku, baca. Ya, kan. Kalau dia tak pandai nyanyi, buka dalam buku. Okey, buka buku teks nyanyi dalam satu. Baca satu teks, baca aduh, satu teks pendek tapi kena nyanyi. Inilah dapat. Dia Mak Kilau yang suka berjuang, kan. Contoh, kan. Okey, seterusnya. Okey. Ini kita contoh duit. Foto stack lah banyak-banyak, hitam putih ya. Jangan warna, nanti jenuh cikgu bat kena masuk penjara mencetak. Alright, dia. Alright. Okay. Inilah dia crazy code yang mula-mula ni. Code gila. Tulislah dalam kotak yang pertama ni. Mak engkau, aku tak kedua kan. Mak engkau hijau. Tapi engkau tak hijau. Betul kan? Tulis dalam tu. Jadi bila kita suruh budak bersedia setiap kumpulan, kita bermain dalam kumpulan, sediakan. Jadi tak adalah budak tu apa tak tahu, saya tak tahu cikgu, I don't know. Dan, tak boleh dalam kumpulan masing-masing dah buat homework dah. Inilah dia, homework kita dah bagi dah. Jadi kan, cuma katalah kumpulan Isa namanya. Kumpulan Isa akan buat ni. Dia tak, saya akan rawakkan kod tu. Bacalah teks kumpulan lain kan. Coach, bacalah apa kumpulan Makno contohnya kan. Alamak, ini bukan saya punya. Memanglah kan. Baca kod ni kan. Dia orang ingat kena hafal kan. Rupanya kena baca kumpulan lain punya kod kan. Itu yang jadi gila tu.
Jadi seterusnya. Okey tak coach Isa? Setakat ini faham tak? Sebab dia yang mahal ni, sir. You punya modul interaktif ni, kalau tuan-puan yang follow, yang sedang menonton, boleh gunakan untuk modul anda sendiri tau. Betul tak, sir? So, jadi kalau contoh sebuah untuk bahasa Inggeris, so mungkin cikgu yang subjek lain boleh juga sesuaikan dengan subjek kandungan masing-masing. Jadi, modul malam ni bukan sekadar untuk highlight content ya, sir. Tapi konsep modul interaktif tu kita dapat dan kita boleh sesuaikan dengan kita punya. Mat kilat ada formula untuk lahirkan ramai pahlawan. Wow. Okay. So, modul interaktif dah nampak. Ke arah membantu program sekolah sejahtera tu dah nampak. Okay. So, apa lagi yang saya nak nampakkan untuk malam ni? Sebab kadang ada certain pendidik rasa macam, yalah, buat modul ni susah lah. Saya tak ada masa lah. Duduk sekolah pun dah banyak kerja. Tak sempat. Betul. Jadi itulah hakikatnya yang saya cuba bawakan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi benda ni saya dah buat lama sebenarnya dalam bentuk modul cetakan. Ya. Jadi bila saya dapat belajar di dalam LBM 8, ya, LBM 7 dan 8, saya dapat tahu bahawa modul interaktif digital ni boleh dibina dengan mudah. Kalau saya boleh bina modul asas secara asas tak lengkaplah dalam masa 2 hari, apatah lagi untuk orang yang dah expert. Jadi nak jadi expert bukan senang. Mesti belajar, mesti berguru. Di mana? Di CMN Academy, CMN Digilearn bersama rakan-rakan tutor profesional Malaysia. Yalah, nak kena bayar, nak ni. Jangan macam tu. Jangan ingat kita nak keluar duit kita ni. Kita kena belajar kerana kita nak menyelamatkan masa depan anak-anak didik kita, generasi yang akan datang. Kesian 300 orang daripada setiap sekolah tu melongok. Hari ni saya minum char kway teow ayam sedapnya, kan. Ni cerita sikit lah breakfast tadi, kan. Lepas tu saya tengok ada 4-5 orang murid yang murid sekolah menengah tingkatan 4 atau tingkatan 3. Maklumlah tak ada exam. More ponting, kan. Jadi owner kedai tu, gerai tu marah. Pergi mas pergi sekolah lah. Korang ni duduk sini buat apa, kan. Buang masa, kan. Alah, bosan lah cikgu. Asyik kena marah, kena marah, kena marah. Jadi saya faham perasaan murid ni. Tapi takkanlah kita sampai guru, sampai guru ni nak kena lembut jadi macam macam jadi tunggul. Saya pergi depan depan pagar sekolah. Selamat datang. Belajarlah ya. Selamat datang. Belajar. Kesian saya tengok. Penat. I leo cikgu tu. Pengorbanan cikgu tu. Saya tak kisah pendekatan approach yang digunakan oleh cikgu. Walaupun dia pakai apa dinosaur. Dia pakai dinosaur. Itu untuk sekolah rendah, kan. Selamat datang ke sekolah. Ada guru-guru, ada ibu bapa yang menghina apa peranan guru-guru yang sanggup pakai attire, yang sanggup pakai kostum untuk menarik minat, untuk memujuk murid-murid datang ke sekolah. Dia kata, sudahlah macam badut. Aku tak inginlah nak jadi cikgu badut macam ni, kan. You tak boleh salahkan macam tu. Ini adalah kemahiran dan kekuatan guru-guru. Pendidik beginilah kuatnya nak mengajar, semangat nak nak memperkasakan sekolah sejahtera. Kita akan buat apa saja, baik memujuk, tetapi bila waktu belajar jangan biadab dengan cikgu. Bila biadab, terimalah tempias daripada guru. Yang penat mendidik anda bila anda, bila kami suruh anda baca buku, buat kerja rumah. Anda, aku tak kuasa lah nak buat ni, pun kerja aku lah. Engkau ngajar ada gaji, aku bukan ada gaji. Nampak? Inilah suara-suara sumbang yang keluar daripada seorang anak-anak didik. Datang mak bapak siap saman. Cikgu baru saya nak saman 1 juta. Ah, kenapa cikgu buat macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, ya? Jadi adilkah untuk pendidik? Sebagai pendidik kita diberikan
kata nista, herdik, maki, hamun. Faham. Padahal kita dah buat yang terbaik, baik yang merendahkan, ada mungkin sampai merendahkan martabat guru ataupun yang orang kata nampak bodoh sombong ke, tapi ini semua hati luhur seorang pendidik yang cintakan, yang sayangkan anak didiknya untuk belajar. Saya bila saya balik rumah pada hari Ahad sekolah, saya melihat anak murid ponting sekolah, saya sedih. Saya pernah dengar pengetua tu sanggup datang merotan murid sebab ponting dah lama. Kesianlah cikgu kan, dah guna tindakan macam-macam ya. Lepas tu mak bapak pun menyokong, biarlah anak saya nak kerja, awak boleh bagi duit ke zaman sekarang ni kan. Macam tu dia jawab ni kat cikgu. Ya, dah tak nampak peranan kami ni sebagai guru kan. Dapat. Bukan saya pun duit, Coach Issa tahu tak yang duit yuran PIBG pun orang tak bayar. Kadang mereka menggunakan alasan lah macam-macam lah, masalah ekonomi. Kita terima, kita tak paksa. Jadi itulah dia. Jadi ada soalan tak supaya saya dapat jawab? Sebab lepas ni saya akan masuk pada LBM 8. Sebenarnya itu antara fokus kita next, iaitu untuk LBM yang ke-8 ni. Kalau kau kan sebersama dengan kita untuk LBM yang ke-7 untuk masterpiece. So alhamdulillah, orang kata diam-diam dah boleh buat modul sendiri. InsyaAllah lepas ni masih banyaklah modul Alhamdulillah, lega saja. Untuk yang ke-8 ni, untuk makluman tuan-puan, untuk makluman sebab, kita target tuan-puan untuk siapkan modul, untuk jual modul dan boleh organize program untuk jana pendapatan. Apa pandangan sebagai seorang pendidik, kena ada benda-benda tadi? Kena boleh buat modul, boleh jual modul, ada skill nak jadi trainer. Silakan. Saya terima kasih coach. Memang soalan yang baik sekali. Saya faham ada beberapa kekangan-kekangan yang dirisaukan oleh tutor-tutor dalam kumpulan kita pun ya. Dia tidak takut bila modul mereka dapat dimasukkan ke dalam DigiLearn, kerana DigiLearn merupakan satu free market. Tetapi kalau orang tak masuk ke dalam DigiLearn, orang tak tahu. Jadi di situ nampak modul kita tak bergerak. Tetapi kita telah cuba sedaya upaya, masuk kita, saya dan CMN ya, DigiLearn, sudah cuba sedaya upaya untuk kita mendapat sokongan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Yakni kita telah memohon surat sokongan supaya modul-modul yang dihasilkan oleh tutor profesional kita dapat memasuki sekolah-sekolah untuk kita bantu program secara event ataupun secara berprogram ya. Jadi kalau memang betul free market ni, bila kita buat networking ke apa boleh buat, tetapi kita nak concise apa maksudnya, kita nak benda ni secara masif berlaku di semua sekolah. Izinkanlah kami dari tutor profesional Malaysia membantu sekolah-sekolah untuk memperkasakan sekolah sejahtera. Kami tak mahu sekolah-sekolah dilemahkan. Ada orang kata, oh kita dah tak perlukan sekolah dah sekarang ni. Sekolah ni dah tak perlu, dah tak relevan dah. Macam-macam ya dalam medsos ni mengatakan DSKP tak relevan, dia campak je. Buku teks dah tak relevan, campak je. Lepas tu orang pun kata, cikgu-cikgu pun tak penting dah, sekolah pun tak penting dah, campak je. Jadi ini adalah bagi satu komen ni memang best rasa. Tak boleh sin kan. Jadi komen anda sebegitu adalah sangat nakal ya. Saya cakap secara manja. Sangat nakal kerana kami daripada Tutor Profesional Malaysia pun tak mahu sekolah kita, sekolah sejahtera diperlekehkan. Ya, perkakasan apa
pedagogi yang telah diajar di sekolah-sekolah diperlekehkan. Kami tak mahu. Kalau hadirnya saya di dalam CMN Academy maupun Tutor Professional Malaysia untuk memperlekehkan sekolah-sekolah, itu bukan fungsi saya. Fungsi saya ialah mencari titik keseimbangan. The joining dot. The joining dot. Antara Tutor Professional Malaysia bersama Guru Kementerian Pelajaran Malaysia. Kesemuanya adalah pendidik. Bertemu dan belajar bersama-sama, memperbagaikan menjadi kreatif, menjadi inovatif. Dapat. Untuk memperjuangkan pendidikan di Malaysia. Itulah fungsi yang saya nak mainkan. Tak ada soalan? Alright. Saya, so, mungkin saya ada nasihat ke? Silakan, silakan. Ya. Jadi saya suka melihat keseronokan netizen meraihkan filem Mat Kilau, ya. Jangan habis di situ, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan habis di situ. Especially cikgu-cikgu, tutor-tutor, para pendidik. Jangan habis jangan habiskan jasa budi baik Samsul Yusof tu, penerbit filem tu, sampai habis filem Mat Kilau sebagai hiburan. Jangan. Kita mesti hidupkan semula legasi Mat Kilau itu. Mat Kilau tak semestinya memperjuangkan secara bersenjata. Tetapi aspirasi dan misi dan visi Mat Kilau tu kita kena pegang. Ya, bagaimana dia dalam keadaan penjajahan, dia beliau dapat arwah dapat meloloskan diri daripada musuh. Dan di sini juga kita boleh membina cikgu-cikgu sejarah. Come on, saya duk tunggu cikgu sejarah. Mana cikgu sejarah tak aktif, ya? Cikgu sejarah, kita boleh buat sama-sama modul interaktif Mat Kilau. Siapa kata setuju, kata saya mau. Saya setuju bantu. Saya nak sebab saya boleh ajar sejarah. Saya ni, ya, ini angkat bakul, ya. Sorry, ya. Angkat bakul. Saya cikgu versatile, ya. Music boleh, matematik boleh, sains boleh, ya. Itulah dia pendidik versatile. Yalah. Bila dah boleh. Tahu dia punya formula, dia punya essence, eh. Saya nampak sebab you part knowledge ni memang dah dalam kepala Sir lah, orang kata content di SKP. So bila sesuaikan dengan keadaan pelajar sekarang, dengan keperluan pendidik, so Sir just organize balik the idea and keluarkanlah modul-modul yang menarik boleh membantu masyarakat dekat luar sana. So tuan-puan, detail kami kongsikan dekat ruang komen tentang Legend Blueprint Mentorship yang ke-8 tuan-puan, bertemakan The Legend Trainer. So Sabtu ni tuan-puan sebenarnya kita nak memulakan journey modul kita dengan formula Be The Legend Trainer. So saya yakin orang kata yang belum ada modul boleh berjinak-jinak ada modul. Mungkin yang dah ada modul nak tambah modul, dah buat modul nak buat program pula Sir. Mungkin modul Sir ni untuk excited tu nak buat program ni, dia kena ada skill juga Sir. Ada skill trainer, bercakap dekat depan orang ramai. Bila mengajar ni dia lain sikit. Bila jadi trainer, jadi speaker ni lain pula. Itu sebabkan coach kita kan di CMN Academy ni, Digilearn ataupun rakan-rakan tutor professional, kita ni soft landing. Saya harap tutor-tutor, guru-guru kena faham apa itu konsep soft landing, ya. Soft landing bermaksud kita memberi ilmu dan pengalaman serta kemahiran secara mengikut masa yang bersesuaian. Itulah dia maksudnya soft landing. Jadi jangan takut. Alah, saya belum sedia nak jadi trainer, nak buat program. Kita akan bantu. Kita akan guide, bimbing satu demi satu. Step by step kita bantu. Jadi saya ada, selagi saya masih bernafas, saya akan bantu untuk membantu anda menjadi tutor yang hebat, tutor yang profesional, guru pendidik yang cemerlang, gemilang dan terbilang, ya. Jadi ini bukan retorik saya, ya. Saya bercakap kerana saya dah tahu
apa yang saya nak bantu anda, bagaimana saya nak bantu anda, dan kenapa saya nak bantu anda. Kenapa? Kerana saya sayangkan pendidikan. Biar badan, biar di, apa, hancur, dikan, biar badan dikan, aku lupa dah, Masya Allah dah lupa dah. Biar badan hancur di kandung tanah, budi baik di kenang jual. Itu dia. Anyut. So, terima kasih banyak sebab di atas perkongsian malam ni tentang modul interaktif membantu program sekolah sejahtera. So, untuk maklumat juga, sebab salah seorang speaker yang membantu tutor certification, ramai yang dah grad, sir. Terima kasih atas tunjuk ajak, sir. Ramai yang dah seronok buat gamification untuk kelas masing-masing, dah apply. So ada yang mula dapat jemputan, ada yang profilnya makin, orang kata makin strong, makin confident nak jadi pendidik, nak berkongsi dekat luar sana. Makin mengganas. Profil dia makin mengganas. Yelah, kita pun dah endemic, orang kata pelajar pun je lah. Kalau saya perasan, dah tengah mood, apa ni, hari sukan eh. Ada yang buat hari sukan, so pelajar seronok lah buat aktiviti, so cikgu mula aktif. So ini antara orang kata aktiviti-aktiviti yang berlaku dekat sekolah. So tuan-puan, kita rancakkan lagi dunia pendidikan dengan kita ada modul sendiri, modul interaktif, dan kita boleh start jana pendapatan dengan kita buat bengkel kita sendiri, improve skill kita sebagai pendidik ke arah menjadi seorang trainer. Dan dekat situ tuan-puan, ada macam-macam lagi yang kita boleh improve diri kita. Terima kasih sekali lagi kepada Sebat dan tuan-puan yang bersama Coach Muhammad Noor, Puan Nida, Teacher Soliatun tadi ada. So tuan-puan, tanpa support tuan-puan, orang kata siapalah kami. So yang belum share, masih sempat untuk anda share, boleh tag sahabat kenalan. Mungkin ada yang nak tahu lebih lanjut tentang modul interaktif. So nak dapatkan modul se, nak follow se, mungkin ada program akan datang, macam mana se, nak follow se? Ada. Ya, buat masa ni kami akan buat satu program camp bahasa Inggeris di Kulim Kedah. Ada, saya dah mula menerima jemputan di di Kedah ni, mana guru-guru yang berhampiran, tutor yang berhampiran di Kulim ni, bolehlah apa, masuk dalam Facebook saya, Hisham Hebat ataupun Hebat Niche ya. Tu jadi bolehlah join saya nanti, bagi tahu. Saya suka profil yang Coach Muhammad Noor suruh sediakan tu ya. Di situ saya tahu pakaran tuan-tuan dan perempuan ya. Jadi bolehlah kita gunakan ya, bawa yang mana berhampiran tu, sebab ini secara bersemuka. Secara bersemuka, dia keseronokan bersemuka ni memanglah lebih seronok, tetapi kita tak boleh lupakan hybrid ya, hybrid online. Yes. Itu je lah, sekian, terima kasih. InsyaAllah saya bantu dari A sampai infinity, A to Z. Wow. Thank you sekali lagi kepada Sebat, tahniah. So orang kata, sir, walaupun orang kata usia dah 5 series, sir, masih membantu masyarakat. Thank you very much. Berkongsi ilmu. So ada program tu, mungkin ada yang berjinak-jinak nak jadi face, sir, but boleh ya, sir? Boleh. Silakan. Dia punya lelong face tu macam gitu. So tuan-tuan, ini antara pengalaman. So insyaAllah, nantikan update-update kami di page Tutor Profesional Malaysia. So yang belum join Telegram kami, boleh je CMN Tutor Trainer Profesional Malaysia. So yang belum daftar ataupun belum join lagi untuk Ledger Blueprint Mentorship yang ke-8 tuan-puan, so kita nak mulakan journey modul kita pada hari Sabtu ni. So terima kasih tuan-puan, sehingga bertemu lagi di perkongsian akan datang. Yakin sebelum berjaya, be the legend. Selamat malam. Assalamualaikum.